Arthur, voy a estar Arthur. No. Puta. Kuang kuat git. Baya tam lagi. Keras banget. Gua biju tuh. Good stop, Dani. Sempetan. Gula, gulpi, baya tuh rugi. Stop. Full nih. Nih juga nih. Iya. Woi. Ndu na bemkok ra koga. Oho. Kemana lu mana? Mana lu mana? Ndu, ndu. Relax ya, kayak minum air sendor. Ini keng lio lho kucay. Tuh kinan kalau nyangka aku nih. Nanti aku nih. Porulus